Nombor 19, kita melihat material lebih daripada benda-benda yang abstrak. Ya. Kalau saya memang suka kalau orang bagi saya sejambak sebakul buah-buahan ataupun 20 tin biskut berbanding dibagi bunga. Bagi bunga tu 300. Tapi kalau biskut 300 berapa tin tu. Tapi kalau saya orang yang material lah dari segi material, saya kata ini boleh makan, tapi bunga. Tapi orang yang ada nilai abstrak, cantiknya, bestnya, bahagianya dapat bunga yang harga 300 tapi tahan dalam seminggu, lepas tu layu. Tapi itulah dia betanya. Saya lebih suka orang bagi saya raket tenis yang berharga 300 ada RM1,000 berbanding dengan satu lukisan yang harganya RM1,000 juga. Lukisan buat apa? Ini nilai kebahagiaan manusia. Kita yang suka main tenis dapat raket harga RM1,000, masya-Allah kita seronok sangat. Sama ni orang pemain badminton dapat raket dengan shuttlecock, happy berbanding dapat gambar gambar Mona Lisa ke, gambar pemandangan ke, lagi-lagi gambar abstrak yang nampak macam budak je curah-curah kat dinding jadi gambar abstrak harga RM3,000. Saya berkata ya Allah. Itulah sebab kita tak dapat menilai benda-benda abstrak. Untuk mereka yang dapat ya Allah cantiknya, ni budak kecil patut harga RM3,500. Ya Allah cantiknya. Saya tengok apa benda dia cuma simbah aja cat kat dinding. Itulah maksudnya ramai orang bahagia berdasarkan pada materialistik yang dia dapat lihat, yang dapat kita guna pakai, tapi ramai orang tak dapat bahagia pula dengan benda-benda abstrak. So kita sekarang kena ambil jalan tengah. So jom jangan sekadar rasa bahagia bila dengan benda-benda yang realistik, dengan benda yang kebendaan yang materialistik. Jadi takut-takut kita tak akan mencapai bahagia yang hakiki. Berkawan, bahagia. Sendirian, alhamdulillah aku bahagia. Dapat berjamaah di masjid, syukur bahagianya. Dapat berjamaah di rumah, alhamdulillah. So artinya kita tak ada komplain. Tak ada komplain dan kita mencari baik dalam setiap perkara yang berlaku. Jadi kita mudah-mudahan, dan akhir sekali, ini berkaitan juga nombor 20 ni, salah seorang sarjana mengajar saya, kenapa kita tak bahagia. Sebab ramai orang matanya macam mata lalat. Dia mencari yang tak elok, mencari yang negatif saja. Benarlah kata Nabi, memang kita susah nak bahagia dan orang sekitar kita pun susah nak bahagia. Tapi Nabi suruh kita jadilah ibarat mata lebah. Lebah matanya sentiasa mencari bunga, madu, yang cantik, yang sedap, yang bagus. Dan lebah ni pun kalau hinggap kat ranting tak akan patah. Hebatnya Nabi mengambil ibrah daripada lebah. Dan dia mengeluarkan daripadanya benda yang suci, yakni madu. Lalat pula, mata lalat ni, saya belajar tentang mata lalat. Dia ni mata compound eyes. Jadi sebenarnya susah nak tangkap lalat. Mata lalat ni, mata manusia laki-laki dia skopnya 60 darjah. Mata orang perempuan 120 darjah. Mata lalat mungkin 180. Jadi mata perempuan dengan lalat ni hampir-hampir sama. Itu ikut biologi. Sebenarnya orang perempuan dia kalau menjeling, dia boleh nampak jelingnya nampak belakang. Sebab matanya Allah buat begitu. Laki-laki, sebenarnya Nabi SAW, ini hebatnya, Nabi SAW tak pernah menjeling seumur hidup. Ramai tak tahu tu. So Nabi kalau nak tengok dia, Nabi tak pernah menjeling, tapi Nabi akan pusing badan. Dia pusing. Ya sahabat, dia akan pusing the whole body. Hormatnya Nabi tak pernah. Ya, tak ada. Tak pernah. Nabi tak pernah menjeling, tak ada. Dia akan pusing the whole body. Punya hormat, punya kata tu menyantuni orang lain. Tapi orang perempuan dia pandai menjeling. Orang perempuan kalau menjeling memang susah nak kita tangkap dia menjeling. Orang lelaki kalau menjeling terus tertangkap. Kantoi punya. Sebenarnya ramai orang lelaki terpaksa pakai spek hitam untuk dapat menjeling. Kalau pusing nampak sangat, Tapi kalau pakai spek hitam tu, kalau lelaki menjeling nampak sangat dia menjeling. Sebab Allah cipta begitu. So isunya apa? Isunya ialah jom kita doa dalam Ramadan 1441 Hijri 2020 ini. Kita doa, ya Allah jadikan aku seperti mata lalat. Aku nampak yang baik-baik. Aku nampak, jadi nampak yang baik, nampak yang positif.
nampak yang positif. Sorry. Jadi mata berdoa supaya dapat mata lebah, mata lalat pula. Mata lalat ni walaupun hebat nampaknya semua dia punya kemampuan ais tu, tetapi dia nampak yang kotor, yang busuk, yang najis, yang bangkai. Tu mata lalat. Tu dia yang tengok yang negatif aja. Ingat, jadi kalau kita ibaratkan diri kita, aku tak nak jadi mata lalat lah. Saya tengok bangkai, tengok tak elok, tengok tai. Tengok tai, aku ni mata lalat juga. Aku nak jadi macam mata lebah. Cari yang baik-baik. Sebab mata kita ni terpulang pada kita. Kita fokus yang baik-baik, kita akan nampak yang baik je. Kalau kita fokus yang buruk, nampak yang buruk. Memang diri kita sama, diri orang sama. Nak cari baik kawan kita, baik orang, kita boleh sebut beratus-ratus kebaikan kawan kita. Tengok nak cari buruk dia pun boleh juga. Boleh juga. So terpulang pada kita. Kalau kita fokus pada yang positif, Allah jatuhkan yang baik-baik. Sebenarnya saya pernah sebut dulu, kalau kita ada sakit, kita fokus pada ubat, pada solusi, pada penyelesaian, maka kita akan dapat ubat dan penyelesaian. Tapi kalau kita sakit, kita fokus pada sakit, maka sakit kita bertambah parah, bertambah parah, bertambah parah. So, itu dia yang sempat kita kongsikan sebagai tazkirah ba'da maghrib pada malam 6 Ramadan. Besok hari ke-6 ya. So malam 6 Ramadan ni, mudah-mudahan apa yang kita kongsikan memberi manfaat kepada yang menyampaikan dan yang menerima, mendengar, menonton dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah rahmati kita dan jadikan kita orang yang akan dapat bahagia yang hakiki, duniawi dan ukhrawi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.